Pada 24 Ogos 1511, Kota Melaka ditawan sepenuhnya oleh Portugis. Sultan Mahmud Shah, kerabat dan sebahagian tentera berundur ke muara Sungai Muar dan membina kubu pertahanan pertama yang dikenali sebagai Kubu Bentayan. Salah satu faktor kejatuhan Melaka adalah berpunca daripada beberapa siri pengkhianatan. Setelah beberapa minggu diserang tentera Portugis, Melaka tidak juga rebah. Ini membuatkan Portugis mula menyusun strategi baru untuk mengenal pasti kelemahan Melaka dari dalam. Maka, berlakulah pembelotan. Dari sudut geografi, Melaka pada waktu itu mempunyai beberapa kubu pertahanan strategik yang dilengkapi sejumlah 3,000 buah meriam pelbagai saiz. Jambatan Kota yang merupakan kunci utama Kota Melaka akhirnya dapat ditembusi pada hari ke-34. Kemudian tentera Portugis mula mara ke Masjid Agung dan bermulalah 10 hari kemusnahan Melaka. Siapa pengkhianat? Siapa yang jadi tali barut? Apa motif mereka? Raja Mendelian. Raja Mendelian merupakan Datuk Shah Bandar Melaka yang berketurunan Keling Peranakan. Beliau berperanan menjaga pintu pelabuhan bagi pedagang-pedagang keluar masuk ke Melaka. Beliau adalah dalang fitnah dan konspirasi untuk menjatuhkan Bendahara Tun Mutahir. Akibat daripada itu, Bendahara Tun Mutahir dibunuh kerana difitnah merancang untuk merampas kuasa Sultan. Pada waktu serangan, Raja Mendelia bertugas di kawasan pendaratan Portugis di Pelabuhan Melaka. Beliau berkemungkinan membuka pintu pelabuhan bagi Portugis untuk menyerang Upeh. Sikitul. Sikitul, penambah lauk juga berketurunan Keling Peranakan, merupakan orang suruhan Raja Mendelia untuk mendapatkan maklumat di lapangan. Beliau dipercayai oleh Portugis sebagai orang perantara kerana pada waktu itu, saudagar Arab dan Melayu tidak mahu memberikan kerjasama memberi maklumat. Beliau bijak mengapi-apikan Portugis dan Raja Mendelia dalam pakatan menjatuhkan bendahara. Sikitul dipercayai berpakat bersama Raja Mendelia membuka pintu pelabuhan supaya tentera Portugis mendarat dan seterusnya menyerang Melaka. Utimu Raja. Gunting dalam lipatan. Utimu Raja merupakan bangsawan dan saudagar berketurunan Jawa yang paling berpengaruh di Kota Melaka. Pusat perniagaan beliau terletak di Upeh. Beliau juga mempunyai hamba dan orang suruhan sejumlah 6,000 orang. Ketika serangan Portugis, Sultan Melaka mengharapkan orang suruhan Utimu Raja membantu dan turut serta dalam peperangan. Namun beliau belok dan lebih awal lagi meminta perlindungan dari Portugis supaya kawasan perniagaan beliau tidak diganggu. Maka bantuan orang-orang Jawa tidak dapat digemblengkan di saat-saat getir peperangan. Selepas Melaka dibenam, Utimu Raja dilantik sebagai wakil saki baki umat Islam yang masih menetap di Melaka. Naina Chetu. Naina Chetu adalah saudagar India yang bersahabat rapat dengan Rui Araujo, salah seorang utusan Raja Portugis yang ditawan oleh Sultan Melaka. Beliau bebas keluar masuk Istana Melaka
atas urusan pinjaman perniagaan. Beliau menjadi mata dan telinga Alfonso di Albuquerque untuk merisik strategi pertahanan tentera Sultan Mahmud. Maklumat serangan hendap ke atas kapal-kapal Portugis dapat dimaklumkan awal kepada Albuquerque. Seterusnya, kapal-kapal Portugis selamat dan terus mara ke jambatan kota. Ramai yang beranggapan orang-orang Melayu sendiri yang membelot untuk menjatuhkan Melaka. Raja Mendelia dan Sikitul bukan Melayu. Utimu Raja bukan juga Melayu. Apalagi Naina Cetu. Adakah benar Melayu itu